Hai, assalamualaikum guys. Hai, assalamualaikum guys. Adakah Ubay fit for action? So macam biasa, show ni saya akan belajar macam mana nak jadi seorang pelakon yang profesional, mempelajari pelbagai skill sebagai seorang pelakon. Dan pada hari ni saya rasa macam wah, nak jadi macam style sikit kan. Bak kata budak-budak sekarang budak-budak oot. Kan? Guru kita pada hari ini cukup-cukup style, cukup oot. Tak lain tak bukan Rosita. Chef Wan. Sebab betul-betul bukan Chef Wan. Bukan Chef Wan. Rosita Chewan. Hai, saya Rosita Chewan. Saya adalah seorang pelakon, pengacara, model dan juga ahli perniagaan. Tadi tersasar je sebab oh, nervous. You banyak duduk. S keluar kau daripada mulut. Duduk sebelah wanita yang cantik. Wow. Jelita, ayu. Apa khabar? Khabar baik. Hari ini saya nak tanya lah kan. Macam mana nak jadi seorang pelakon yang ada image sendiri? Okey, image tu sebenarnya mewakili jenama diri kita. So bila kita ada image yang baik, image yang orang kata senang untuk dikenali, sangat mudah untuk orang cepat mengenali kita. Kalau saya sebut Aina Abdul, apa yang you bayangkan? Kalau saya sebut Zul Arifin ke kata Hail Husaini, you mesti ada gambaran yang berbeza, betul tak? Masing-masing ada trademark masing-masing. So kalau you nak jadi artis, kalau you senada dengan orang lain, you tak stand out. You lambat nak panas, orang cakap. Macam, okay, katalah semua orang pakai baju brown, you pun pakai baju brown. Orang tak perasan mana satu you. Tapi kalau dalam semua orang pakai brown, tiba-tiba you pakai hijau. Oh, siapa hijau tu? Siapa yang menonjol tu? Oh, yang menjadi perhatian. Okey tak? You rasa you style tak? Sangat-sangat style. Confident. Tapi tak apa. Confident tu penting. Okey, kalau kita nak jadi artis ni, nak jadi Insta famous ke, nak jadi celebrity ke, kita tak boleh selekeh. Langsung. Langsung tak boleh. Nanti netizen kata, biasa saja. So, walaupun you nak keluar TV ke, you tak keluar TV ke, you macam kena ajak diri you untuk jadi macam presentable. Ha, tak payah over tapi kata sedap mata memandang. So, macam untuk I datang show ni, kita letuplah sikit. Betul-betul saya setuju. Okey, jom kami tunjuk dekat Ubay macam mana nak nampak. Menonjol, nampak outstanding tu. Jom. Boleh, tak khabar ni. Okey, so hari ni kami nak ajak macam mana you nak buat OOTD. Kalau you tengok dekat Instagram, dia ajak you macam mana you nak, kalau you tak ada fotografer lah, you ada angle yang you akan nampak tinggi, ada angle yang aku nampak akan nampak macam background tu cantik. You pakailah macam portrait, you pakai portrait. So belakang ni kalau macam tu kan you nampak dia punya belakang ni tak lawa, dia akan blur kan. Okey, jom kami nak tunjuk. Jom. Yeah. Okey, start. Tengok okay, show. Posing eh. Posing apa tu? Posing sama tu. Kita style orang sekarang. Sekejaplah kami buat slow-mo. Oh, you rasa cantik macam ni. Apa posing macam rupin, you buat iklan apa? Sikit kepala ke apa? Dah, tadi cerita macam. Alah, fail lah, Ubay. Fail. Awak ni? Cerita lah, kata kami tak style tadi. Oh, bukanlah tak style tapi biasa-biasa je. Okey, Ustaz, kami nak bagi tips. Kalau Ubay tak tahu macam mana nak style diri, sekarang kan dah ada stylist. So, you hire je stylist, dia akan stylekan untuk you. Lagi senang, ah betul? Mahal tak? Tak ada lah mahal, biasa-biasa je harga. Ha, letup tak? Letupnya, Cikta. So, you tengok. Tengok. Ini cara-cara angle. Ya, tengok macam mana baju dia macam mana pula. You tengok macam ni. Betul. So, dia kena sesuai. Dia kena sentiasa, orang kata, ever ready. Sama lah, sama cantik, sama lama. Tak luar lagi cantik kan? Ubay kena rajin. Sebab apa? Kena ikut peredaran masa lah orang kata. Macam sekarang ni, you kena buat konten dekat TikTok. Daripada situ, you kena belajar. You dari situ, you cakap, macam stylenya video dia. Mungkin video you style. Mungkin cara you mengomel dekat video tu yang orang suka nak dengar. Mengomel tu. Mengomel dalam kalau orang kedah kata, boleh tiap. Macam you nak buat live ke, you nak buat video ke. Mesti orang suka nak tengok you cakap. Macam kita tak lah ayat bagi ayat ni dekat you. Okay. Ayat kan sama je. Sama ya semua. So macam mana you nak cerita ataupun nak convince orang pasal ayat ni. Kena cakap, akak, kalau akak, mungkin akak boleh nampak ayat ni macam biasa je. Tapi bila masuk dalam badan akak, akan jadi luar biasa. Air ni punya sedap akak. Nampak biasa je. Nampak putih tak ada. Tak tahu rasa apa. Hamba boleh buat. Okay. Promote lah macam tadi. Hai semua. Hai ni kami nak promote sedikit ayat apa kami tak tahu.
air. Boy. Alah, hampa ni fail lagi. Tapi itulah, dia bila on camera kami getak. Fail. That was so easy actually, you know. Adakah Ubay fit for action? Jadi hari ini kita dah belajar macam mana nak jadi pelakon yang versatile. Bina image diri, kata Cik Ta tadi. Jadi next episode ni kita tak tahu kita nak belajar apa pula. Apa-apa pun korang kena tengok Fit for Action pada setiap hari Sabtu jam 10 malam hanya di TV3.